Pelakon veteran Datuk Jalaluddin Hassan baru-baru ini mendedahkan bahawa perkahwinan keduanya iaitu pada tahun 2016 adalah bukan kehendak dirinya yang tersendiri. Katanya lagi, perkahwinan itu adalah untuk memenuhi permintaan arwah bapanya, Tan Sri Hassan Azhari. Arwah bapanya itu mencari jodoh buat dirinya dan memperkenalkan kepada Rapida Abdul Ghani. Saya membuat keputusan untuk berkahwin kerana bapa saya, arwah yang mencarikan jodoh selepas kematian istrinya 6 tahun lalu, ujarnya kepada akhbar tempatan. Selain itu, dia juga berkata bahawa dia mengambil masa yang lama untuk menyesuaikan diri bersama istri barunya itu walaupun selepas berkahwin. Ini disebabkan dia masih tidak dapat melupakan almarhumah istrinya dan tidak boleh menerima Rapida dalam hidupnya.